Assalamualaikum, what's up guys. Hari ni kita di Sungai Petani. Aku Royzi daripada Tol Sungai Petani Utara. Kita ada photoshoot akad nikah di Masjid Al-Makmur Sungai Lalang. Akad nikah kali ni adalah akad nikah seorang bekas staff dekat tempat kerja Lani ni, dekat Unifilm Studio UUM. Akad nikah Pak Ya. Tapi aku baru kenal dia lepas dia dah keluar lah. Jadi dia duduk main juga kat office. Lepas tu hari tu dia ada minta lah aku untuk shoot akad nikah dia dengan sanding dia nanti. Lepas tu aku duk plan, kata lepas habis shoot ni aku nak lepak dengan seorang member aku. Dah lama dah lah aku tak lepak sekali. Dulu kerja sekali, kena buang pun sekali. Tempat kerja yang aku kerja dulu tu kena buang 3 orang sekali kena buang. Benda yang lepas orang tua kata usah dikenang. Aku baru tanya dia tadi, dia boleh ke tak nak lepak sekali. Sebab dia hari ni kerja, sebab dia kerja kat Penang. Jadi kalau ikut tu Jumaat kerja. Jadi jomlah follow aku. Kita baru habis shoot akad nikah dekat Masjid Al-Makmur Sungai Lalang ni. Jadi lah ni kita nak ke rumah pengantin, kita nak hantar pengantin dulu. Lepas ni aku tak tahu ada lagi ke tak shoot. Kita tengoklah macam mana. Lepas tu baru aku akan jumpa dengan member aku tu. Buat video lah kita. Jom. Boleh ya, tak ada apa ke? Ada apa? Sungguhnya tak ada apa ni? Tak pergi fikir tak habis je malam ni. Okey nak? Syukur. Jadi lah ni aku tengah text member aku nak ajak lepak. Member yang aku cakap awal tadi. Jadi lah ni dia tengah tak respon lagi. Aku tak tahu nak bang. Sebab dia tengah on the way balik tadi abang. Yo, it's the secret agency in the place to be. Stay focused like laser beams as we break down what it takes to be the type of secret agent that can make the team called the secret. Hey. Assalamualaikum. Sedang. Tak nampak orang lah. Tak nampak orang? Aduh. Boleh photoshoot lah? Boleh ya. Boleh ya. Senang, okey ya. Sihat? Sihat, alhamdulillah. Oi, nampak sihat lah. Aku bulat lah ni. So mungkin diorang membahagiakan aku. Ini yang aku kata tadi, member aku yang kena buang kerja sekali dulu. Tapi barang lepas usah dikenang, Priamli kata. Kita perlu belajar benda sejarah baru kita tahu kita takkan buat mistake yang sama. Macam mistake kerja company kosmetik. So tak payahlah. Kami berhenti sembahyang dulu sebab dah dekat maghrib dah masa aku ambil kawan aku tu. Jadi lepas ni ingat nak pergi lepak-lepak makan dulu. Katanya Aizan nak bawa aku kat tempat western area sini. Kita tengoklah. Sini ke Aizan? Sini The secret agency in the place to be. Stay focused and chase your dreams as we break down the ways and means to find intelligence, cause it reigns supreme. We're traveling and gathering intelligence, making memories, got minds like elephants. Put it together, combine the elements, then jump on stage and rhyme with eloquence. So keputusan hang macam mana? Hang buat keputusan lah. Dia buat makan mana ni susah ni? Kalau dalam tu aku tadi bela tadi tu. Dalam tu best sikit. Dia sejuk sikit lah kan. And
and now you're trapped. But when I heard hip-hop and learned to write rhymes, nobody had a style that was quite like mine. and that evidence healed our minds like medicine. Do what you love And you find your intelligence. It's a secret agency in the place to be. Stay focused like laser beams As we break down What it takes to be. the type of secret agent that can make the team called the secret. Jadi aku order chicken grill, chocolate ice. Aizat dia order mushroom soup dengan apa ni? Balik break. Hot honey lemon tea. Okay, makan dulu. Nampak lagi Okay, Lama okay. daripada okay apa kan. Nice talk lah. Next stop lah. So jump. Go for it lah. Just do it. Just do it. Apa macam Shia LaBeouf. Just do it. Okay lah. Okay lah. Nampak lagi lah. So lepas apa ni take action apa beritahu lah. Alright. Okay. Okay lah, ni aku tengah on the way balik ke Lostar. Tadi dah habis hantar Aizat balik rumah dia. Nice talk lah dengan Aizat tadi sebab banyak sembang pasal career path, macam mana aku, macam mana dia, macam mana apa plan in the future. Tapi itulah, aku tak nak reveal lagi apa-apa yang macam kabar-kabar lagi dalam aku punya hidup. Jadi bila sampai masa aku akan cerita. Cuma tadi Lostar dah start ribut tadi, mak aku telefon. Lepas tu mak aku pesan lah, suruh careful lah sebab ribut kan. Tu kan masa tu kat Sungai Petani tak ribut lagi. Dan ni masa aku hantar Aizat tadi dah start ribut kat Sungai Petani pula. Pokok start tumbang, kemah-kemah orang menega pun start terabak habis. Jadi tu lah, aku rasa aku end vlog aku seperti kat ni lah kot. Apa-apa lagi aku akan update next vlog lah. Okay, ciao. Off the charts. Do you got street smarts? Then we're rocking for you. Right when the beat starts. It's the secret agency in the place to be. Stay focused like laser beams.